Hello dan selamat kembali ke satu lagi episod Job Mind Shining Force 2. Oh, silap. So, kita dalam permulaan battle dengan kita apa? Greater Devil yang kedua. Iaitu Carmilla. So, dia punya ni dia punya battle grid dia besar. Dan macam kita jauh perjalanan. So, start-start kita tak perlu nak buat formation sangat. Start-start kita jalan je sejauh yang mungkin boleh. So, jaga-jaga pasal dia ada banyak Pegasus Knight yang so dia punya range akan jauh. Dan pasal DPS Pegasus Knight agak tinggi, cuma dia punya HP dia rendah. Apa ke dia punya defense rendah lah. Tapi dia still boleh pukul kau belasah gila babi kuat. Dan range dia jauh. Range perjalanan dia jauh. Pasal tak macam Chester lah. Range perjalanan jauh. Tapi lepas tu dia lemah. Damage dia tinggi. Alright, so aku sebenarnya macam tengah nak fikir apa aku perlu buat sebenarnya. Pasal aku dah, sebenarnya aku dah dekat 2 minggu juga aku tak record Shining Force. Pasal Kira pasal Afterbirth Plus baru keluar, so aku banyak main Afterbirth Plus dan juga bermacam-macam mod dia. So version Isaac saja waktu aku tengah record game ni sekarang ni, aku ada macam 3 siri Isaac yang berlainan yang aku record. So yeah, aku tahu macam Isaac tak banyak sangat sambutan, tapi bagi aku Isaac adalah kira macam game terbaik dalam sejarah peradaban manusia. Okay, mari start buat progression. So, Carmilla dia punya boss. So, asalkan kita bunuh Carmilla, kita menang lah. Tapi, of course kita tak nak buat macam tu. Kita nak bunuh semua supaya kita boleh farm sikit experience. Dan dia ada healer dekat sebelah dia yang shaman tu. So, kalau boleh kita bunuh shaman tu cepat-cepat. Secepat mungkin bila by the time kita sampai dekat Carmilla. Alright, mari. So, lawan 3 dulu. Ada anjing, ada Pegasus, ada what you call it. Ada archer. So, bunuh 3 ekor ni dulu, but it should be okay. So, Pegasus tu aku rasa akan datang agak cepat. Dan kita boleh agresif sikit sekarang sebab kita ada 2 healer. So, just in case kalau siapa-siapa perlukan healing. Freja akan sentiasa spam healing. Sebab itu je cara dia nak naik HP. Apa, nak naik XP. Sarah boleh pukul, so dia still boleh spam healing. Tapi Sarah tak boleh spam healing actually. Sarah kita gunakan dia punya heal level 3. So kita conserve dia punya MP. Alright. So Sarah boleh dah start boleh jadi melee unit dan emergency healer. Okay, tengok bolt level 2 sekejap eh. Kita boleh tembak dari sini, so kita tembak dari sini. Okay, mari. Siapa? Okay, knight lawan knight. Alright. Bahaya archer boleh datang kat dia. Let's kill the archer. Pasal archer ada potensi untuk belasah orang belakang. Dao cukup ke? Tak cukup. Alright, Neptune. Kita tak pernah guna Neptune lagi kan? Okay, you can kill him. Okay, so teronglah learn spell level 3. Ya, yeah, freezing kiss level 3. Alright, now dia boleh jadi macam real DPS character. Welcome to the club.
right? Kill the archer. Boleh suruh archer tu datang ke depan. Archer might kill Sarah. Yeah, archer akan bunuh Sarah. No. Sarah mati tak apa kot. Alright, kill the archer. So, aku tak nak Sarah mati. Peluk dia. HP 2, attack 3. Yeah, that's the way. So, kau boleh buat macam ni. So aku nak heal Sarah dengan Chester serentak. Tengok. Once kita dah ada healer lain, kan macam kau nampak kan macam betapa tak bagusnya Sarah sebagai healer. Tapi sebab dia the only healer masih awal, so nak tak nak memang kita kena pakai dia. Dia damage. Sini tak apa, kita buat macam ni. So bila dia heal lagi banyak orang, dia dapat lagi banyak XP. So kalau boleh kita nak selalu buat macam ni. Tak macam kalau Sarah kan macam maksimum bila dapat heal biasa 10 XP kan. Freja boleh dapat 25. So sebab tu macam dia lagi cepat naik level nanti. So basically kalau Sarah, kalau kita tak promote dia guna yang apa nama item dia tu, dia takkan jadi master monk, dia akan jadi macam Freja lah. Right? Kalau aku naik atas, okay, tak atas ni. Okay. Mana lagi yang lain? Okay. Okay. Dua kali fire breath. Berturut-turut. No, kau squishy, kau tak boleh duduk depan sangat. Wow, banyaknya. Oh no, don't die. No, Wolfman. Ooh.
Ufi died. Last tak sampai. Alright. Dan dia saja memang dia jump insult to the injury kan. Semacam dia bagi Sarah jalan exactly lepas Jahat mati. Alright. That might be a trouble. Tapi kita boleh buat macam ni. Okay. Wah, stats dia kecil. Okay, naik berlawan dengan naik. Okay, siapa boleh tamatkan riwayatnya? Kau boleh bunuh dia? Atau kau boleh bunuh dia? No. Terdedah. Sebab kalau pergi assist night ni dapat turn depan ni, ramai orang belakang dia boleh bunuh. Kita still nak kena bunuh archer tu. Pasal archer tu boleh belasah orang belakang. Tak apa, kita resist Sophie. Aku takut Dao dia resist. Pasal dia macam dia earth element kan. So Dao buat earth punya damage. No. Cun. Sebab tu kita hire kau. Oh, dia ni macam mana lagi? Aku tak sedar dia ada kat bawah. Kau orang aku je yang kat bawah. Alright. HP 2, attack. Biasa-biasa. Alamak, aku letak Tyrion depan sangat. No. This guy need to be killed sebelum dia cederakan orang lain. Okay. I guess kita bunuh yang ni. Damage sikit lagi. Kan, semua injet. Okay, ada injet. Amat, tapi terdedah dengan dia punya flame attack tu. Alright. I guess kau boleh belasah dia ni. Pasal dia akan ke kanan confirm. Akan attack orang yang lemah. Jadi kau cederakan dia dulu. Tu
man. Tempted nak buat. Tapi kalau kau buat macam tu, lepas tu nanti dia akan mati. Kau boleh minta heal dekat sini. Kau boleh ke sini untuk minta heal. Alright, so semua yang cedera dah disempang yang betul. Wow, 3 kali dia sembuh api. Tapi malangnya kau sembuh api dekat enemy yang resist api. Ramai cedera di sini. Next level. Ini nanti sampai satu tahap nanti macam Freja boleh naik level macam 2-3 kali dalam satu battle. HP 3. Oh, ni yang HP 3 attack 2 defense 2. Itu adalah macam stats yang paling cun. Dia boleh antara stats yang paling cun dia boleh dapat. Okay, HP 2, attack 1, defense 2. Boleh lah. Boleh dapat lagi bagus tapi boleh lah. HP 2, attack 1. Dah tak boleh orang dah. Kau boleh heal biasa je lepas ni. Alright, target Lizard Man dulu. Saya dah makin cun. Tak sampai. Camilla tak nak datang ke? Right. Now prepare to assault Camilla. Siapa yang perlukan healing? Okay, siapa? Of course.
Dia guna iron ball. Dia guna balls of iron. Sebab dia tak magic. Tak sampai. Oh, come on. Tengok dapat counter attack pula tu. No, no, kita bunuh. Kita bunuh konco-konco dia dulu. Okay, this should be macam buat 40 damage macam tu ke? Ya, yeah, lebih kurang. Okay. Next, target shaman dia. Shaman dia boleh heal. Boleh heal dia. Kalau boleh kita nak bantai lah. Kau belasah dan oh, kita ada level 3 sekarang. So boleh sampai. Okay, shaman dia akan datang heal nanti. Kita terima je itu sebahagian daripada ada resam perlawanan ini. Who needs healing? Dia ni kan. Yeah, dia heal. Oh tak. Okay, plus. Boleh kena one hit. Yep. So dia greater devil. So kau terima je lah, kau akan mati. Okay, mati juga. Dua kali attack, dua-dua heavy attack. Alright, kau dah tak ada healer. Apa kau nak buat sekarang? Lepas tu dapat turn lagi, macam celaka. Yeah, how you like me now, bitch? Chester yang tamatkan riwayatnya. Adi, I lost. Take this. This is the sky orb. Her life is over, Carmilla. Gash. Ha ha ha. You acted just as I planned. Oh, Gash. How horrible. It's the law. Traitors die by fire. I mean, she did macam dia memang betray dia orang pun. Reason flower. Kena macam kau tak ada element of surprise ke? Kau kena explain kau punya plot. Kata haha, datang ke sini, aku bersedia nak apa? Nak serang hendap kau. Alah, alright. Yeah. Alright. So, mana kapal dia? Mana kapal dia? Mana kapal dia? Tak ada kapal pun. Oh, kapal dia kat sini. Bodoh tak? Alright, so aku ada cakap kan, kira macam karakter yang kau, karakter yang kau tinggalkan dekat rumah Mr. Creed tu kau boleh ambil sekarang. Macam Karna, siapa lagi? Rick dan juga, bukan Rick, Elric kan, bukan Elric, Eric dan juga siapa lagi Seiko? Karna dan juga Randolph eh. Ya. Yeah. So diorang dah apa, kau boleh recruit sekarang. Dengan kalau macam kau patah balik pergi ke tempat Mr. Creed tu. Okay, nak pakai Elric ke? Eric 70. Mei 70 sama dua-dua. So salah seorang. Elric at least dia tanky. So kita bagi Mei lah. Okay.
So kau boleh patah balik ke sana untuk recruit. Aku tak buat macam tu, macam pasal aku lah nak recruit. Ni yang api-api ni macam karakter-karakter yang mati. So kita cuma nampak soul dia. So kau boleh, patut boleh hidupkan je, tapi tak apa. So aku basically aku try buat semua benda kecuali aku recruit balik dia tiga orang tadi, yang tiga orang yang aku tinggal tu lah. Pasal jauh nak pergi patah balik sana. Tapi boleh je macam kalau macam kau nak min max kan, kau patah balik sana, kau ambil Karna, lepas tu kau level up Karna, dan kau ada macam, pasal aku cakap healer paling kuat dalam game ni kan, bila once kau dah build up dia. Aku tak nak banyak sangat healer pasal nanti kan macam tak fair lah game, macam terlalu jadi senang. Yay. We're flying the ancient la, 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 la. Tadi bila masuk kapal ni, kalau kau cakap dengan semua orang nanti, macam masing-masing ada macam cakap dia orang punya one liner. Hadi, you saw Mossy already? Yes sir, with an engine aircraft. Hadi, passing over the Cape soon. Good! They'll do anything to get my powers back! They are stronger than we thought, but I have an idea. Please let me try it. Well, I think it's better for us to shoot them down over the Cape. I agree! Thank you. Then, may I borrow Odd-Eye? He's still damaged from his battle against Volcanon. Take Red Baron instead. Thank you, sir. They'll be passing over the Cape soon. Go! So, what is Zion Chetu? Yes, sir. That cash. He wants everything. You noticed that too? Yes, King Zion. I'm afraid Gash can't stop Hadi's advance. You really think so? I was just thinking of Hadi's hidden powers. We must never underestimate him. Anyway, I will be a fan. It will be a fantastic show. Ha ha! Finish the preparations before the Nazca ship flies over the Cape. How are the prism flowers? They are ready. Excellent. Now come on, Gretzky's losers. The prism flowers are waiting for you. So macam, aku tak tahu siapa yang bodoh tau. Gash bodoh sebab dia bagi tahu dia sediakan ambush, atau dia orang bodoh dah tahu ambush tapi dia still pergi kat. I see the Nazca ship. Everybody get ready. What's that? I saw a flash of light over there. I didn't see it. You must be seeing things because you are so old. Haha. Tiba-tiba kau pandai buat lawak. Grumble. Someday, Peter. Now. Shoot them. Aku tak tahu kenapa nak kena pakai bunga. Kena macam, kau dah establish dalam dunia ada meriam apa semua. Kau boleh je letak cannon kat situ kan. Tapi kadang-kadang dia nak letak bunga. Alright. Oh. What was that? Lightning? An attack from the ground. I can't control the ship. We've sustained damage to the engine. We might crash. Crash? Gas trap. Done. I don't want to crash. Sir Astro, please help us. Think. Can we land on the Cape before the ship crashes? I am not sure. Berapa banyak suara aku buat ni. But I'll try. Yeah, landing. Yeah. Ouch, hazing. I'm like you while driving. Where's Sir Astral? Oh, there he is.
Sir Astral, are you okay? Honey, come on! Phew, we made it to the Grand Island. Honey, Gash probably coming for us. Evacuate this ship! What are you doing? Get off the ship! I'll go first. Bodoh. Sekejap, kita ada item kat bawah ni, tak ada kan? Tak ada. Tak ada, alright. Okay, what a terrible waste. We've lost an ancient treasure. Anyway, we have to go to Ark Valley. Hadi, let's go. Sekejap. Tak apa, kita hidupkan dulu orang. Okay, sementara tu kita minum. Saya ada salah satu dia ada. Aku tak ingat di mana. Atau mungkin hanya okay, ada Brave Apple. So Brave Apple kalau makan akan auto level up. So siapa level paling rendah yang perlu level up? Ada kat Janet kan dia kata. Aku guna use. Okay. Syafiq boleh 17. Definitely ni bukan Slate, dia dah 99. Tyrid boleh, pasal dia baru 7. Ya, bagi Tyrid. Mana Janet? Alright. So, sebelum kita cut episode, kita nak dapatkan sesuatu. Oh, silap. So, aku nak kena tahu boundary dia dekat belah mana. So kalau kan aku cakap macam kalau kau patah balik ambil Karna kan, kau nak promote dia, kau boleh guna second vehicle kita. So dia akan jadi Master Monk juga. Macam promotional item lain semua ada satu je tau. Tapi untuk Master Monk ada dua. So tak ada sebab kita tak promote jadi Master Monk. Oops. She's too beautiful for you. Back. Aku nak tengok. Kena tengok. So robot tu kau biar. Wait, is that you, Sestro? What? Who are you? You know me? Oh, you don't remember me? Well, sorry. I'm Sheila. I was a pupil of yours in Kalam. I was preparing to become a priest. Sheila? I can't believe it. How is that scar on your chest? Remember? You snuck up behind me and tapped my shoulder? Ah, you kicked me in the balls. And any level scar, how could I forget? Nobody but Sheila knew about that ball. It still aches sometimes. I'm sorry, I kicked you. That okay. How have? Hey, aren't you for going to introduce us? Yeah. Kau pun macam cock block ah.
burung kok vlog. All in good time. By the way, what are you doing here? I came to kill Red Baron. He killed my fiance. Oh, I'm sorry. And why did you come back to Grants? To receive Zeon. The King of the Devils? Berapa banyak Zeon yang kau kenal? Come on. Is Red Baron his follower? Could be. Okay, I'll do it. Twist your eyes. Yeah, baju ada. Sasha, please let me go with you. We welcome you, but can you fight? I've made my body into a weapon. Where did you learn to do this? You are a priest. I was, but now I'm a master monk. We could always use another well-trained fighter. Bad writing tu. Dialogue teruk tu. Actually aku rasa mungkin salah dalam translation. Alright. Yes. Kita nak cut episode tapi kita masuk battle tu. Okay. You still alive? Cash. Unbelievable. Yeah, yeah, whatever. Okay. Alright guys, kita cut episode kat sini. Kita memang takkan pakai Sheila. Kira macam Sheila memang Sheila boleh kata dia memang healer paling lemah dalam game ni lah. Pasal dia memang yang paling lemah dan dia punya spell pun macam biasa-biasa, but dia still healer, so healer memang kuat dalam game ni. So kalau macam korang betul-betul nak min max, kau boleh pakai 3 master monk lah. So alright guys, anyway, setakat ni je dalam episode untuk kali ni. Kita berjumpa lagi dalam episode akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lagi banyak video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like, kalau tak suka button dislike ada di sebelahnya. Dan kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, boleh tinggalkan ruang komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episode yang akan datang nanti. Take care, jumpa lagi.